Wow, terbaiklah minum air dari botol Boboiboy. Eksklusif dari Coki-Coki. Macam mana dapat? Jom ikut abang. Langkah pertama, beli banyak cuki-cuki untuk dapatkan kad Hexagon AR Boboiboy. Yeah! Langkah kedua, layari page Facebook Cuki-Cuki Malaysia untuk ketahui tempat-tempat penebusan. Abang Kamin dah ada banyak kad ni. So, jom kita tebus! Hai, saya datang untuk tebus barang-barang eksklusif Boboiboy. Ini kad saya. Yeah! Wow, banyaknya kad. Saya memang suka sekali cuki-cuki. Setiap kali pergi supermarket, mesti saya beli. Sebab tu saya ada banyak kad AR. Wow, terbaik. Biar saya kira dulu ya. Semua ada 850 kad. Abang boleh tebus ke semua 5 barang ini. Minta tolong isi borang dulu. Wah, boleh dapat semua 5 barang. Okey, biar saya isi borang ni dulu. Wah, bagusnya tak masukkan kad. Kad ini tanda tak boleh digunakan lagi untuk ditukarkan barang. Tapi adik-adik jangan risau. Kad ini akan dipulangkan. Dan adik boleh terus bermain kad AR Boboiboy. Ini barang abang. Terima kasih. Terima kasih. Set alat tulis. T-shirt Boboiboy Galaxy. Botol air aluminium. Slap on wash. Bag sekolah Boboiboy. Terima kasih cuki-cuki untuk barangan eksklusif Boboiboy ni. Apalagi adik-adik, jom beli cuki-cuki banyak-banyak, kumpulkan Hexagon dan tebus. Untuk maklumat lanjut, layari page Facebook Cuki-Cuki Malaysia. Yeah! What's up cuki-cuki fans? Apa khabar? Di video lepas, abang dah beritahu yang cuki-cuki sedang mengadakan kempen kumpul kad Boboiboy Hexagon untuk tebus barangan eksklusif Boboiboy. Di video lepas, abang dah review 3 barang eksklusif dan untuk kali ini abang akan sambung lagi 2 barang. Nak tahu apa barang itu? Jom kita tengok. Ya. Barangan eksklusif Boboiboy yang keempat adalah Slap on Watch. Jom kita tengok. Wow, Boboiboy Galaxy Slap on Kids Watch daripada Coki-Coki. Apa Slap on Watch ni? Okey, kat kotak ni kita boleh tengok ada Fang, Yaya, Ying, Boboiboy Petir dan Gopal. Okey, kita tengok di belakang. Oh, collect all 3 Slap on Kids Watch designs. Oh, ada 3 jenis design . Kat sini ada cara-cara macam mana nak set jam itu. Dan ada Boboiboy Ton. Yaya, Ying dan Fang. Okey, jom kita buka . Menarik ni, menarik. Smartnya. Kosong belakang. Kita tarik sini . Iya. Dia pusing secara sendiri. Okey, kat sini kalau boleh tengok, kejap lagi abang zoomkan. Kita tengok, okey. Boleh luruskan. Boboiboy Galaxy. Okey. Di belakang.
Kat sini kita boleh lihat ada Boboiboy tanah ya. Kalau di belakang design tadi, ada Yaya, Fang. Yaya dan Fang ya. Okey, kita tengok dengan lebih dekat. Memang betul lah dalam dia Boboiboy tanah. Tapi ni Boboiboy Galaxy dan Choki-Choki. Okey, adik-adik perlukan 250 kad untuk tebus Slap On Watch ni ya. Kumpul 250 kad dan boleh tebus Slap On Watch. Macam mana nak pakai Slap On Watch ni? Mula-mula kita luruskan, kemudian letak tangan, kemudian kiap. Slap On Watch Boboiboy Galaxy. Barangan eksklusif Boboiboy yang kelima dan yang terakhir adalah Beg Sekolah Boboiboy Galaxy. Kau tengok di sini. Smart lah. Ini dia punya tekstur dia plastik. Memang kalis air ya. Bagus ya. Kat sini kita boleh nampak Boboiboy Daun, Gopal, Ying, Yaya dan juga Fan serta logo Choki-Choki. Boboiboy Galaxy. Ada bubble compartment lah. Ada satu depan di sini. Kemudian di dalamnya ada lagi. Dalam dia adik-adik boleh letak laptop. Terbaiklah. Boleh buat juga sebagai bag laptop. Tengok dia ada tempat karung laptop. Dan di bahagian tepi, adik-adik boleh letak botol air ataupun barang-barang lain. Untuk tebus beg sekolah ni, adik-adik perlu kumpul 300 kad Boboiboy Hexagon ya. Ingat, kumpul 300 kad dan boleh tebus beg sekolah yang bergaya ini di pusat-pusat penebusan Choki-Choki. Okey, biar menerangkan sekali lagi bagaimana nak tebus barangan eksklusif Boboiboy ini daripada Choki-Choki. Langkah pertama, beli banyak Choki-Choki dan kumpulkan kad Boboiboy Hexagon. Langkah kedua, pergi ke page Facebook Choki-Choki Malaysia untuk ketahui tempat-tempat penebusan. Langkah ketiga, bila adik-adik dah cukup kad yang diperlukan untuk tebus, pergi ke tempat penebusan dan tebus. Okey guys, macam mana dengan review kali ini? Terbaik kan? Barangan eksklusif Boboiboy daripada Choki-Choki. Jadi, tunggu apa lagi adik-adik? Beli Choki-Choki banyak-banyak, kumpul ke semua kad Hexagon dan tebus. Untuk maklumat lanjut, layari page Facebook Choki-Choki Malaysia. Okey, seperti biasa, kalau anda suka video ni, tolong like, komen, share dan subscribe channel ni. Dan jangan lupa like page Facebook Comment Slashers dan juga IG abang di Azrofis. Jumpa dalam next video. Selamat berkumpul dan tebus. Bye.